Atleticos. Sama dengan dia. So bidding sih pakai apa? Kalau adik tu boleh pakai bidding apa? Kalau adik. Eh, adik, tak mau. Okay, Sarah. Adik, don't touch. Adik, kalau kita bagi air korek atau water tu okey kan? Cuba tengok dia macam mana. Nanti kan. Bunyi. Nanti kan itu lembek. Cuba dibunuh. Hello Ki. Bisa. Tapi nak kata hamster. Hamster. Guys, hamster. Nama dia Push dan Mini. Tengok dia semuanya dia tada dekat dalam. Dia nak lompat guys. Tapi dia nak lompat. Dia nak lompat. Dia nak lompat sangat. Dia main guys. Abis kita